Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Julahi Narawi, menyifatkan dana infrastruktur kepada negeri itu tidak mencukupi bagi membangunkan liputan menyeluruh bekalan air di kawasan luar bandarnya. Walaupun menghargai pengumuman RM5.6 bilion kepada Sarawak dalam Belanjawan 2023 di Dewan Rakyat semalam, beliau berkata Sarawak memerlukan RM19 bilion untuk liputan penuh bekalan air. Katanya sejumlah RM2.5 bilion atau 20% sahaja daripada keseluruhan RM12.1 bilion dana bagi Sarawak dan Sabah diperuntukkan untuk projek jalan, lampu jalan serta bekalan air dan elektrik melibatkan dua wilayah itu. Sabah menerima peruntukan RM6.5 bilion. Justru katanya, peruntukan diumumkan belum memenuhi hasrat kerajaan negeri mencapai liputan penuh bekalan air menjelang 2030.